Fargo, no. Kristen Jana Joman. Kalau dia kayu bela roh. Perempuan tidak pernah gunting ya roh. Ay, ya, vale, copna ni cuea porque no hay ni cuea porque ya envió otro para el ahora. Tu banca que acabamos es chirita primpón ahí. Hola, Yasmin. Va tú. Hola, Sapom, Yasmin. Chirita pa' aquí, Yugué. No, no. Aku batu macam batu, satria itu. Mulai kerali. Ia memang pinam bawa kerali. Karu karu kau timba kau ni. Tapi nanti gelem bawa betul. Kena tak tu benda tu ni. Ini ni. Nah hari ni. Aye, tak kena mari harta aja nak kena juga. Arab tu, Arab sih kena boleh keliar. Emi, dia tu no ba. Awak keliar oblai. Awak. Kita makan pinya makan. Karam makru. Kalau pin baik orang gue. Imbiran baik. Aku nombinya beda karamnya. Satu jam, empat jam, lima tu betul. Dah, sekarang dia lalu, dia ringan tiada. Jangan pula. Ini bukan itu. Ini orang yang kita buat kerja orang itu. Ini kita orang yang kita buat kerja orang itu. Buat kerja orang tanah kita kurang ni, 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 ni. Apa harga lor? Lor, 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 l